Hai guys, selamat datang kali ini bersama saya Fazli dalam acara Mobile World Congress 2018 di Barcelona. Dan di tangan saya ini terdapat telefon daripada Haier iaitu Leisure L8, terkenal dengan jenama TV mampu milik. Telefon ini mempunyai 5.99 inci skrin pada resolusi Full HD Plus dan menggunakan nisbah 18:9 yang terbaru. Rangkanya pula diperbuat daripada aluminium dan terasa sangat-sangat kukuh, dan pada sebelah kanan ini terdapat butang suara dan juga power button. Pada bahagian atas pula terdapatnya 3.5mm headphone jack, dan pada bahagian bawah terdapat USB-C dan juga pembesar suara. Dan sudah tentu dengan rekaan 18:9 ini, tiada lagi home button. Menjalankan Android 7.1.2 dan mempunyai antara mukanya yang tersendiri iaitu Haier U3.0. Antara muka ini banyak meletakkan aplikasi mereka sendiri serta notifikasi juga turut diubah seperti telefon Xiaomi. Spesifikasinya di sini menggunakan prosesor daripada Snapdragon Octa-Core 1.8GHz dan digabungkan bersama 3GB RAM, storan pula 32GB serta boleh dikembang melalui microSD. Bateri pula berjumlah 4000 mAh dan dapat menyokong quick charge 3.0. Dual kamera 12MP serta 2MP sebagai kamera kedua. Kamera hadapan pula menggunakan 8MP. Sudah tentu dengan dual kamera dapat menangkap gambar bokeh, akan tetapi ketika ini ia belum berfungsi dengan baik. Jadi itu sahaja daripada saya, Fazli Halim, di MWC 2018. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.